Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa biniyatil qabul wa husulil ma'mul wa biniyatil shifa min kullil amrad wa biniyati qada'i hawaijid dunya wal akhirah wa biniyatil fawzi bi husnil khatimah indal maut syai'un lillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil anbiya'i wal mursalin wa imamil muttaqin wa qaidil ghurril muhajjalin wa syafi'il muznibin wa ala alihi wa sahbihi wa ahli baitihi wa zurriyatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi masyaallah, la quwata illa billahi masyaallah. Kullu ni'matin minallahi masyaallah. Al khairu kulluhu biyadillah masyaallah. La yasrifu su'a illallah. Amma ba'd. Alhamdulillah, sekali lagi Allah Subhanahu wa ta'ala memberi kesempatan kepada kita semua berada di masjid yang mulia ini untuk melanjutkan pengajian kitab bekal akhirat. Sekarang sampailah pada muka surat 56, yaitu Hizib Bahar, yang dikarang oleh Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili ataupun Asy-Syadzuli rahimahullahu ta'ala. Hizib artinya suatu amalan yang dikekali oleh seseorang. Macam wirid juga. Wirid selepas sembahyang artinya lepas sembahyang kita buat, lepas sembahyang kita buat. Itu namanya wirid. Hizib begitu juga. Mungkin seseorang beramal waktu pagi, waktu petang, tiap pagi, tiap petang dia baca. Maka yang dia baca itu namanya hizib, wirid, ataupun ratib. Dia juga ratib al-haddad, artinya amalan pagi petang. Dalam kitab ini akan disebutkan 3 hizib wali kutub. Pertama Hizib Bahar, yang kedua Hizib Imam An-Nawawi, dan yang ketiganya Ratib Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahumullahu ta'ala. Hizib Bahar, Al-Bahru namanya laut.
Begini ceritanya. Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili sering pergi ke Mekah. Beliau dari Mesir, Afrika bagian timur, menyeberang Laut Kalzum ataupun Laut Merah. Pada suatu hari, beliau nak menyeberang Laut Kalzum pergi ke Jeddah. Masa tu nak sewa kapal, driver kapal, orang kata juragan, pilot lah kalau kata kapal terbang, tak mau pergi. Dia kata apa? Angin apa pun tak ada. Nak jalan macam mana? Dia kata bismillah, kita pergilah. Yang namanya driver ni macam nak dipaksa oleh Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, berangkatlah. Dia tanggalkan tali kapal dia, tiba-tiba kapal itu berjalan dengan laju lebih pada biasa. Masya Allah. Dan waktu itu Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili diilhamkan oleh Allah sewaktu dalam kapal tu akan hizib bahar ini. Jadi hizib yang dibaca di laut. Sebenarnya tak mestilah di laut, di darat kah, di udara kah, boleh baca belaka lah. Yang ni hizib bahar. Dan dia merupakan satu amalan supaya kita sentiasa diperbantukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ditolakkan daripada kita segala bala, musibah, perbuatan orang kepada kita dan sebagainya. Jadi bernama hizib bahar. Jadi apa itu hizib bahar? Allahumma ya aliyu ya azim, ya halimu ya alim, anta rabbi wa ilmuka hasbi, fa ni'mal rabbu rabbi wa ni'mal hasbu hasbi, tansuru man tasha wa antal azizur rahim. Di sini disebutkan ayat-ayat yang memberikan kita keyakinan dengan bantuan Allah. Yakin. Bahasa lain namanya optimis. Insya Allah, Allah akan tolong kita. Jangan ragu. Karena kita bertuhan dengan Allah. Percaya dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kadang-kadang gentar itu ada. Tapi insya Allah kita menang. Kita akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nas'alukal ismata fil harakat. Ya Allah, kami minta ismah, dipelihara dalam pergerakan kami, wasakanat diam kami, wal kalimat cakap kami, wal iradat kehendak kami, wal khatarat khatar lintasan di hati kami. Supaya ini dipelihara oleh Allah. Jangan sampai terlintas di hati kita, Allah tidak akan menolong kita. Dia pasti menolong hamba-hambanya yang bertakwa. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Tolong peliharakan minasyukuk daripada ragu, wazunun sangka-sangka yang tak baik, wal auham waham kekeliruan, as-satirati lil qulub yang dapat menutup kepada hati, an mutala'atil ghuyub daripada memahami kekuatan gaib yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faqad ibtuliyal mu'minun, orang beriman telah diuji oleh Allah. Wazulzilu zilzalan syadida, dan mereka digoncang karena ada musuh dari depan, ada musuh dari belakang, kiri kanan, yaitu merujuk kepada peperangan Ahzab. Dalam peperangan Ahzab ataupun peperangan Khandaq, ini musuh ada yang datang dari depan, yaitu Al-Ahzab. Abu Sufyan bersama dengan kelompok musyrikin dan orang-orang kafir mulai Mekah sampai ke Madinah. Semuanya mengikuti Abu Sufyan yang masa itu belum lagi masuk Islam. Sementara daripada belakang pula Bani Quraizah, daripada orang-orang munafik Yahudi yang telah memungkiri janji. Dia dah berjanji tak akan memerangi Rasulullah, tetapi masa itu dia mungkir janji. Jadi musuh datang dari depan, dari belakang, sehingga orang Islam goyang. Maka dilarang untuk goyang. Kamu optimis saja, insya Allah Allah akan tolong. Yakin dengan pertolongannya. Jadi optimis ini perlu. Kalau kita ragu, itu menjadikan kita lemah.
Macam kita nak lintas satu lubang, nak ke depan. Boleh ke tak? Boleh ke tak? Kalau kita kata boleh, kaki kita akan kuat melangkah. Boleh ke tak? Boleh ke tak? Tak boleh. Masa tak boleh tu langkah, kaki pun longlai lah sikit. Tak, jatuhlah dia. Karena perlu ada kekuatan dalaman dengan bantuan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau agama Islam ni nak dikira musuh-musuh Islam, mulai zaman Nabi kita sampai hari ini, Islam ni habis cerita dah. Tapi dia tak habis. Karena dia mendapatkan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yakinlah bantuan Allah pasti diberikan kepada kita asal kita berusaha. Dia genting boleh, tapi tak putus. Kalau nak tengok keadaan umat Islam tahun 70-an, bayangkan macam mana dulu tahun 70-an. Ustazah yang mengajar Quran di kampung pun, dia punya rambut borojoi-borojoi ke depan, pakai adalah tudung sikit macam tu. Ustazah mengajar di kampung dulu tahun 70-an. Lalu adanya usaha daripada dakwah Islam. Berbagai-bagai NGO terlibat dalam berusaha menjayakan Islam. Hari ini jangankan kata ustazah, orang jual sayur pun pakai jilbab. Nampak tak? Orang jual sayur pun dah pakai kerudung yang rapi. Dulu tahun 70-an ustazah pun tak pakai macam tu. Kalau kita nak tengok betapa kempen Barat dan musuh Islam untuk menelanjangkan umat Islam, kita ni lama dah habis sekarang. Yang akhir-akhir pula kempen Amerika nak bagi menampakkan wajah Islam ni wajah yang bengis, teroris. Tapi bukan berjaya pun. Tak tahu berapa ribu-ribu juta dolar habis kempen nak memburukkan wajah Islam. Apa yang terjadi sekarang? Umat Islam di Barat lebih ramai lagi yang masuk Islam. Ini kalau bukan bantuan daripada Allah, tak boleh. Karena itu yakinlah dengan pertolongan yang datang daripada Allah, bukan dengan kekuatan kita. Wa man nasru illa min indillah. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Yakin kita. Islam beberapa kali genting dalam sejarah, genting besar. Pertama di zaman Sayyidina Abu Bakar, ramai yang murtad, ramai yang tak membayar zakat. Akhirnya dengan usaha Abu Bakar, semuanya kembali kepada sedia kala. Di tahun 656 Hijrah, Baghdad diserang oleh tentera Mongol, oleh Hulaku, yang dikatakan manusia, umat Islam yang disembelih lebih dari 2 juta orang. Bukan sikit, 2 juta. Sehingga sungai Dajlah, sungai Furat, berubah airnya daripada putih kepada kemerah-merahan, bercampur hitam. Merah kenapa? Darah kaum muslimin. Hitam kenapa? Kitab yang ditimbuskan dalam laut, dalam sungai, buat titi. Kitab jadi macam tanah, buat titi untuk tentera Mongol. Tapi tak berlaku 1 abad kecuali tentera Mongol berubah rupa. Dulu musuh Islam, sekarang pencinta Islam. Masya Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara umat Islam. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Yakinlah dengan bantuan daripada Allah. Karena itu di mana saja kita berada, asal kita berusaha, jangan berpeluk tubuh. Jangan duduk saja, minta kekuatan, minta bantuan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi faqad ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Mereka digoncang dengan goncangan yang luar biasa. Wa idh yaqulul munafiqun, orang yang munafik berkata, walladzina fi qulubihim marad, orang yang ada ragu di hatinya, sakit di hatinya, ma wa'adanallahu wa rasuluhu illa ghurura. Allah dan Rasulnya tak menjanjikan kepada kami kecuali satu bohong. Tak betul pun Allah nak tolong kami. Itu kata orang munafik. Kita orang yakin insya Allah dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayangkan bagaimana Islam pada awal perjuangannya. Diibaratkan di Mekah itu seperti potongan-potongan daging dalam talam dijunjung oleh budak yang tak ada akal. Sedangkan burung gagak penuh kiri kanan dia. Apakah nasib daging tersebut? Budak kecil duk junjung talam,
dalam dia penuh dengan daging-daging yang dah potong. Kiri kanan penuh dengan burung gagak, burung elang. Pasan tak dan setengah jam lah, cerah habis semua. Habis. Tapi itulah dia, rupa-rupanya nak agama Islam ni sampai ma balagal lail wan nahar, di mana ada siang, di mana ada malam, di sana sampailah agama yang mulia ini. Sampailah ke Kuching ini, sampailah ke yang lebih timur daripada kita lagi. Itu kehendak Allah Subhanahu wa taala dan perjuangan pendahulu-pendahulu kita. Karena itu teruskanlah membela agama yang mulia ini, yakinlah bahwa kita akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Fatsabbitna, ya Allah kokohkanlah kami. Wansurna, bantu kami. Wasakhir lana hadzal bahar, tundukkanlah laut ini untuk kami. Ini laut itu karena Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili di laut. Maka bertiuplah angin yang kencang, cepat membawa beliau ke pantai Jeddah. Kita bila sampai di situ niatkan apa hajat kita. Wasakhir lana hadzal bahar. Ya Allah mudahkanlah bagi kami masalah yang ini supaya mudah berlaku segala sesuatu dengan baik. Kama sakhartal bahra li Musa, seperti mana engkau telah menundukkan laut untuk Nabi Musa. Laut ditundukkan kepada Nabi Musa, yaitu apabila Nabi Musa macam tersilap pasang kompas lah, dia nak pergi ke Sinai, tapi dia tersalah membawa Bani Israel ke selatan sedikit. Jadi tak jumpa dengan semenanjung Sinai, tapi jumpa dengan pantai timur Afrika. Seberang sana pantai barat Asia. Dah jadi macam tu Bani Israel menangislah. Belakang kita Fir'aun mengejar kita, di hadapan kita laut. Habislah kita, matilah kita. Musa kata, tak apa. Inna ma'iya rabbi sayahdin, bersama aku Tuhanku, pasti dia jaga kita. Maka disuruh pukul tepi laut dengan tongkat. Akhirnya terbukalah laut. Selamat Bani Israel bersama dengan Nabi Musa menyeberang laut karena dikeringkan oleh Allah pada bagian laluan. Selepas habis semua sampai ke seberang sana, dia pukul lagi sekali, maka tenggelamlah Fir'aun bersama dengan tentera-tenteranya. Pertolongan Allah datang di saat-saat genting. Kama sakhartal bahra li Musa, bagaimana engkau telah menundukkan laut untuk Nabi Musa. Wa sakhartan nara li Ibrahim, engkau tundukkan api bagi Nabi Ibrahim. Walaupun api itu panas, tapi sejuk untuk Nabi Ibrahim. Di sana ada dua binatang. Satu binatang burung pipit. Tahu burung pipit? Makan padi ini. Paruh dia bersama. Paruh dia ambil air dari sungai, nak bawa air sebesar paruh dia tu saja, nak tolong padamkan api Namrud. Berapalah. Yang satu lagi binatang yang bernama cecak. Dia membuih. Bagi lagi bersemarak api Namrud. Masing-masing ada bagian dia. Yang burung tadi bukanlah ada apa sangat, tapi pahala yang besar bagi dia. Yang cecak ni, ya kan, walaupun dia tiup bukan sampai mana pun, tapi kerana dia membantu kepada Raja Namrud, dia akan dihinakan oleh Allah. Cecak jumpa pukul saja. Siapa pukul cecak, pang sekali mati, dapat 100 pahala. Kalau 2 kali 50. Pang kena, pang 2 kali 50 saja. Bagi kena pang sekali saja. Kita membela Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wasakhartal jibala wal hadida li Daud, engkau tundukkan bukit bukau dan besi kepada Nabi Daud. Bukit bukau akan berzikir bersama dengan Nabi Daud. Besi akan lembut di tangan Nabi Daud. Nabi Daud ni bila dia berzikir, gunung berzikir bersama dengan dia bersuara. Burung lalu akan singgah bila Nabi Daud membaca kitab Zabur. Merdu suaranya. Burung tak boleh lintas, dia kan masih singgah. Sedap sungguh lagu Nabi Daud. Kata orang yang indah suaranya, Nabi kita puji, yaitu Abu Musa al-Ash'ari, laqad utita mizmaran min mazamiri Daud. Wahai Abu Musa al-Ash'ari, engkau diberikan satu seruling daripada seruling Nabi Daud. Maksudnya suara engkau
merdu. Jadi burung pun kalau dengar disinggah, dia tahu dia lalu. Sedap sungguh mendengar suara. Kan burung, onta, ini semua minat dengan suara yang sedap. Onta ini dinyanyikan. Dia berjalan dinyanyikan dengan lagu bermacam-macam kasidah. Dia akan laju berjalan. Jadi onta mengerti suara merdu. Masya Allah. Dan onta mengerti rindu. Zaman dulu, bila orang sampai ke Jeddah, orang haji, nak berkira dengan toke onta ni, boleh tak nak pergi Madinah? Apa dia punya tambang dia? Onta mendengar kata Madinah, Allah, dia menari. Sonok nak pergi Darul Habib, negeri kekasih aku. Onta pun rindu kat Madinah. Apakah lagi kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Habib Abdullah Al-Haddad, "Idza marra bil qalbi dzikrul habib wa wadil aqiqi wa dzakal kasib yamilu kamailil qadib ratib wa yahtazzu min syauqihi wal gharam." Bila aku teringat kekasih kita Nabi Muhammad SAW, dan rasa keingatan aku dengan Wadil Aqiq yang ada di Madinah, maka hatiku pun rindu, berhayun seperti berayunnya dahan kayu yang ditiup oleh angin yang sepoi-sepoi bahasa. Sedap. Ingat Madinah. Itu yang kita menyanyi, Ya Taibah, Ya Taibah, Ya Dawal Ayyana Stoqna lik wal hawa nadana wal hawa nadana. Ya Taibah. Taibah itu apa? Nama timang-timangan untuk Madinah Al-Munawwarah. Ya Taibah, Ya Taibah, Ya Dawal Ayyana, wahai obat letih kami. Tengok saja orang nak pergi haji, di rumah sebelum pergi seminggu tak ketahuan tidur. Kadang tidur tak cukup. Naik kapal terbang pula 10 jam daripada kota Kinabalu nak sampai ke Madinah atau nak sampai ke Jeddah. Turun-turun kapal terbang pula. Tu Arab buat hal pula, buat lambat cop pasport. Ya tak? Kadang-kadang saja dia minum kopi lu dengan kawan-kawan dia. Kita pun letih. Lepas tu naik bas pula nak sampai. Tapi bila sudah nampak watilkal qubbatul khadra wa fiha nabiyun nuruhu yajlul ghayahib. Bila dah nampak gubah yang hijau, hilang segala keletihan. Lidah tak mampu lagi berbicara, tapi air mata akan berbicara. Rindu ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala mentaskhirkan gunung dan juga besi untuk Nabi Daud. Taskhir itu mengerahkan, menundukkan. Wa sakhartar riha wa syayatin wal jinna li Sulaiman. Allah telah menundukkan angin, syaitan dan jin untuk Nabi Sulaiman. Angin tunduk kepada Nabi Sulaiman. Semua makhluk termasuk burung tunduk kepada Nabi Sulaiman. Angin pun. Nabi Sulaiman orang yang pertama sekali naik kapal terbang. Dia ada katil dia, ada ranjang dia. Kalau dia nak pergi mana dia panggil, angin, mari sini. Bawa aku ke kota Kinabalu. Dia akan bawa lah. Slow sikit, jangan laju sangat. Dia slow. Angin ditundukkan kepada Nabi Sulaiman. Syaitan pun tunduk. Kamu kena menyelam, cari mutiara untuk aku dalam laut. Carilah. Tunduk. Kemudian dan juga al-jin. Maksudnya seperti engkau tundukkan hal ini kepada kekasihmu, ya Allah, tundukkanlah ini semuanya kepada kami, permudahkan segala urusan kami. Wasakhir lana kulla bahrin huwa laka fil ardi was sama. Mudahkanlah segala urusan kami ya Allah, wal mulki wal malakut, baik di alam muluk ataupun alam malakut. Wa bahrad dunya wa bahrul akhirah. Wasakhir lana kulla syai. Tundukkanlah kepada kami segala sesuatu. Ya man biyadihi malakutu kulli syai. Ya Allah, di tanganmu lah segala sesuatu. Kaf ha ya ain
Shad. Sebagian ulama mengatakan ini adalah nama Allah Subhanahu wa taala. Jumhur ulama mengatakan Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Apalagi kita baca kaf ha ya ain shad 3 kali. Baca yang betul. Kaf ha ya ha 2 harakat saja, ya pun 2 harakat. Ain 6 shad. Ya. Unsurna fa innaka khairun nasirin. Tolonglah kami, engkau sebaik-baik penolong. Waftah lana fa innaka khairul fatihin. Bukakanlah untuk kami, engkau sebaik-baik yang membukakan. Dalam Islam tidak ada penaklukan, yang ada pembukaan. Fathu Mekah, Al-Futuhul Islamiyah, Fathul Konstantinia. Fatah, mana fatah ni kita membuka. Fathu Sarawak, membuka negeri Sarawak, bukan menaklukkan negeri Sarawak. Orang Islam datang ke sini bukan menaklukkan untuk berkuasa, untuk menguasai, tapi membebaskan umat Islam daripada cengkaman hawa nafsu mereka, supaya mereka bertuhan dengan Allah Subhanahu wa taala. Rib'i bin Amir, utusan Sa'ad bin Abi Waqqas kepada Rustum. Rustum ni panglima Farsi. Panglima Farsi, bila Rustum datang, dia kata, "Baja abikum." Kenapa kamu datang ke negeri kami? Nak duit kenapa? Kata, "Da. Allahu ta'asana linukhrija man sya' min ibadatil ibad ila ibadatillahi wahdah wa min jawril adyan ila adlil Islam wa min dhiqid dunya ila sa'atid dunya wal akhirah." Itu kerja dai. Kami datang ke negeri kamu ini untuk mengeluarkan kamu daripada manusia menyembah manusia, supaya manusia menyembah Allah. Daripada kesempitan hidupmu kepada kelapangan hidup di dunia dan di akhirat. Ini kerja Islam. Kita nak memberikan rahmatan lil alamin kepada seluruh manusia. Baik. Waghfir lana fa innaka khairul ghafirin. Ampuni kami. Warhamna fa innaka khairur rahimin. Rahmatilah kami. Warzuqna fa innaka khairur raziqin. Wahdina wa najjina minal qaumiz zalimin. Selamatkan kami daripada kaum yang zalim. Wahab lana rihan tayyibatan. Berikan kepada kami angin yang baik. Maksudnya suasana keadaan yang baik. Kama hiya fi ilmik wanshurha alaina min khazaini rahmatik. Taburkan kepada kami khazanah rahmatmu ya Allah. Wahmilna biha hamlal karamah ma'as salamati wal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana ya Allah, mudahkanlah segala urusan kami. Ma'ar rahati liqulubina wa abdanina, bersama dengan kelapangan di hati kami, di badan kami. Wassalamati wal afiyah fi dinina wa dunyana, selamat dan afiat pada agama kami, pada dunia kami. Wa kun lana sahiban fi safarina, ya Allah, jadilah engkau yang menemani dalam perjalanan kami. Wa khalifatan fi ahlina, dan pengganti pada keluarga kami. Kita kalau nak musafir, bukan hanya musafir haji umrah, bila-bila masa kita nak tinggalkan rumah kita, sebaiknya kita sembahyang 2 rakaat sunat musafir. Itu sebaik-baik yang ditinggal di rumah sebelum kita musafir, sembahyang 2 rakaat. Lepas itu kita baca doa lah, Allahumma antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli wal mali wal walad. Ya Allah, engkaulah yang menemani dalam perjalanan kami ini, dan engkau yang mengganti, tolong menjaga keluarga dan harta yang kami tinggalkan. Siapa yang berbuat demikian, insya Allah nanti dia akan balik kembali ke kampung halamannya dalam keadaan hartanya, keluarganya dalam keadaan sehat walafiat. Sembahyang 2 rakaat. Yalah. Untuk pemeliharaan diri musafir, memelihara keluarga dan harta yang ditinggalkan. Ataupun baca Hizib Bahar ini. Wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina watmis ala wujuhi a'daina
engkau rosakkanlah muka musuh-musuh kami. Apa rosak muka? Di muka ini ada beberapa deria, beberapa indera. Pertama mata, yang kedua hidung, yang ketiga mulut, yang keempat telinga. Mana rosak mukanya apa? Telinga tak mendengar, mata tak tengok, hidung tak cium, mulut tak cakap. Engkau rosakkanlah musuh-musuh kami yang cuba nak menghalang kami ataupun merosakkan kami. Sama juga summun, umyum, bukmun, fahum la yarji'un. Watmis ala wujuhi a'da'ina, rosakkan wajah musuh-musuh kami. Artinya alat deria mereka tak berfungsi. Wamsahum ala makanatihim, binasakan mereka di tempat mereka sendiri sebelum dapat menyerang kami. Fala yastati'unal mudhi, mereka tak dapat nak berlalu, walal maji'a ilaina, nak mari pun tak boleh. Karena mereka berniat jahat untuk kami. Walau nasya'u latamasna ala a'yunihim fastabaqus sirata fa'anna yubsirun. Kalau kami nak, kami akan butakan mata mereka. Mereka tak boleh buat apa. Kalau dah buta, kalau memegang senapang pun nak tembak musuh, tembak kawan, tak jadi karena mata tak berfungsi. Walau nasya'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'un. Kemudian dibaca awal surah Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, sampai kepada waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Ini ayat yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika keluar daripada rumahnya di malam gangsta Mekah mengepung rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi kita baca? Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Syahatil wujuh, syahatil wujuh, syahatil wujuh, hancurlah muka mereka. Ini doa yang Nabi kita baca semasa menggenggam pasir dalam peperangan Badar. Sebelum bertemu tentera musyrikin dengan tentera kaum muslimin, Nabi kita ambil pasir satu genggam, baca syahatil wujuh, syahatil wujuh, syahatil wujuh. Nabi kita tiup, Nabi kita lempar pasir itu, maka pasir itu terbang macam peluru berpandu. Pasir ni kalau kita lempar, paling-paling 10 kaki dia jatuh. Tapi pasir dia terbang, dia cari mata musuh, dia masuk dalam mata musuh. Masya Allah. Jadi rosaklah pandangan mereka. Ini amalan supaya orang jangan buat jahat kepada kita. Bukan kita nak jahat dengan orang, tidak. Supaya orang yang berniat tidak baik dengan kita digagalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah lagi kadang-kadang di pedalaman ada orang yang nak sihir kita dan sebagainya, supaya tidak menjadi kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi syahatul wujuh. Apa yang terjadi selepas syahatul wujuh? Wa ma ramaita idh ramaita walakinallaha rama. Falam taqtuluhum walakinallaha qatalahum. Bukan engkau yang melempar wahai Muhammad, tapi kami yang melempar. Itu yang kena tu. Kalau kita melempar mungkin tak kena. Ya. Azan dulu, silakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن
محمدا رسول الله أشهد أن لا حي على الصلاة حول حي على الصلاة لا حول ولا حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة وبعث اللهم مقاما محمودا الحمد لله رب العالمين. Baik, kita lanjut. Syahatil wujuh, syahatil wujuh, syahatil wujuh. Itu sudah kita huraikan. Wa'anatil wujuh lil hayyil qayyum. Semua orang akan tunduk kepada Allah. Tak boleh nak lawan dia. Tak ada kuasa yang boleh lawan kuasa Allah. Wa qad khaba man hamala zulma. Siapa yang membawa kezaliman, orang tu pasti akan rugi. Kalau tak di dunia, nanti di akhirat. Tasin, tasim, mim, hamim, ain, sin, qaf. Itu al-ahruf al-muqatta'ah. Semuanya ada rahasianya. Allah yang maha mengetahui. Marajal bahraini yaltaqiyan. Allah Ta'ala menjadikan dua lautan itu berjumpa tapi tak bercampur, yaitu antara air masin dengan air tawar. Kalau kita naik kapal terbang, kita boleh nampak sebelah sini warna lain, sebelah sini warna lain. Walaupun dia berhampiran, tapi dia tak bercampur. Maksudnya musuh tak boleh nak mempengaruhi kita. Hamim, berapa kali? 7. Hamim, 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 hamim. 7 kali. Dalam Al-Quran ada 7 surah yang dimulakan dengan hamim. Daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yang ni adalah yang pertama. Selepas hummal amru waja'an nasru fa'alaina la yunsarun. Hamim, tanzilul kitabi minallahil azizil alim. Ini hamim yang pertama. Ketujuh surah yang bermula dengan hamim mengandungi makna yang serupa, yaitu adanya pertarungan antara yang hak dengan yang batil. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala membantu, menolong yang hak. Maknanya kalau kita perhatikan isi dan kandungan 7 surah ini mengandungi pertarungan, perkelahian, pertengkaran antara yang hak dengan yang batil. Semuanya berakhir dengan bantuan yang turun daripada Allah untuk siapa yang mempertahankan kebenaran. Baik. Hummal amru, sudah pasti. Waja'an nasru, pasti datang bantuan Allah. Fa'alaina la yunsarun, kita sudah tidak dapat dikalahkan lagi. Hamim, ini surah yang pertama tadi daripada 7 hamim. Kemudian bismillahi babuna tabaraka hitan